haji lagi nak. Lepas tu lah orang buat jahat apa semua, itu lain, itu syariat. Curi kena kejar, ropoh kena kena hukum, itu syariat, faham? Ni hak dia mengaji ni akidah, hak barang dalam, hak tadi barang luar. Nak lama kau colek bini rak berhenti dalam kereta pak orang ambil bini bola dalam bonet kau lari. Lawan ni tak kerja. Tak terima dengan qada dan qadar. Ah tu barang dalam apa? Barang luar kena kerja ah, kena berlawan dengan apa-apa. Nak. Ha mai apa awak lari bini lok saja. Ha tak tahu sangat kau noh. Kenapa tukang tak tahu tang jauh. Ha. Dia suami ni kalau orang ambil bini kena berlawan. Buatlah kitab-kitab pakoh. Kena berlawan. Faham tak? Contoh bini lah, hak lain pun berlawan juga, orang ambil mak, orang ambil ayah, orang ambil anak. Nak. Ha. Suami yang bertanggungjawab kalau benarnya orang jahat mari khianat, mari nak buat uduh ke bini dia, dia kena lawan. Wajib lawan. Kalau dia tak sakit lah, terletak atas beg nak lawan kau ni. Nak. Ha. Kalau jalan tepi hutan rimah takak kaki bini dia, dia kena berlawang dia, berjerebah atas belakang rimah supaya rimah tu lepas bini dia. Wajib. Kalau bini dia duduk basuh tepi sungai, geribah dia beraya jatuh lain, dia kena jerebah atas beraya. Berlawang untuk menyelamatkan nyawa isteri, kerana suami adalah penjaga keselamatan isteri. Nampak? Ha. Anggar-anggar kita nak jerebah. Rimah takak bini, bang tolong bang, rimah pegang kaki kita. Haji tu lawang. Oh tu lah kita tak lawang. Lawang lawang lagi boom. Lawang sini je. Ya, berperak takak lengah. Bang, bang, tikmang, tikmang. Rimah takak kita. Ha, biar ni takak ni. Lama dah kena bini. Nak, bila lagi? Pada hari pakak dengan rimah dah. Ha, jadi kita tanyalah. Nah, balik sekarang, orang puan tanya suami dia, adakah sanggup suami dia, dia batal belakang rimah, dia batal belakang buaya, berlawan dengan perapok, nak selamatkan nyawa isteri. Ha, balik sekarang tanya, masa nak tidur tak katil sekarang. Kalau suami dia kata dia tak berani buat, tendang biar jatuh katil. Jadi,